bersama-sama dengan kepimpinan kita dan juga hasrat. Yang ingin saya bawa perhatian kepada pihak media sekalian ialah berkaitan dengan satu maklumat yang disampaikan kepada saya akan kegiatan pihak yang tidak bertanggungjawab yang berada di pasaran. Konon-kononnya Kerajaan Negeri Perak telah meluluskan tanah seluas 100,000 ekar kepada satu syarikat dan syarikat ini dikatakan telah turun dan berjumpa dengan banyak pihak untuk menjual ataupun mencari peluang-peluang bersama dengan bakal-bakal rakan perkongsian mereka. Saya memandang serius sekarang ini dan saya telah pun meminta pihak SPRM dan pihak polis untuk membuat siasatan dengan segera. Seperti yang telah saya sebutkan sebelum ini, saya tidak akan membenarkan sama sekali mana-mana pihak yang tidak bertanggungjawab untuk bertindak menipu ataupun memburukkan nama pemimpin ataupun pihak kerajaan negeri.